Okay, petang ni Cik Ti nak keluar dengan Sofia je hari ni sebab public cuti hari hall. Hari hall. Ha, jadi Cik Ti nak... esok dah school dah. Esok dah school. Ha, jadinya Cik Ti nak pergi kedai kayu. Cik Ti plan nak buat DIY headboard tau. Ya. Dia macam fluted. So korang boleh tengok lah nanti Cik Ti nak buat DIY. Cik Ti dah ambil ukuran apa semua untuk kita punya headboard tu. Cik Ti akan pergi kedai kayu yang dekat dengan rumah Cik Ti je. Sebab sebelum Cik Ti ada buat video pergi kedai kayu ni juga. Ramai yang tanya kan kedai kayu ada mana sebenarnya. Korang boleh Google je kedai kayu area rumah korang tu, senang kan. Ha, ni Cik Ti kebetulan jumpa. So Cik Ti pergi dekat situ, pilih kayu, lepas tu boleh tolong potongkan sekali. And then dekat bahagian belakang ni ada fluted. Fluted ni Cik Ti beli dekat Mr. DIY. So nak minta dia orang potongkan sekali, alang-alang kan, sebab kat sana ada circular saw, kat rumah Cik Ti tak ada. Jadi bayar upah je lah. So jom lah teman Cik Ti pergi kedai kayu pula petang ni. Ni kedai kayu. So dekat sini ada banyak lah. Okay, dia ada jual kayu juga. Kita minta dia potong. Ini plywood ni. Tapi ni besar lah. Nak potong. Ni dia yang dia dah potong. Oh, okey lah. Ha, cantik kan. Ni Cik Ti dah siap potong. Lepas tu ni saya. Besok. Besar. Yelah besar sebab tu dia besar pihak duduk depan. Mak tak? Eh, mak. Hmm. Asalnya nak buat sekeping tapi tak muat kan. Jadi kita buat dua keping. Dah. Settle dah Cik Ti beli kayu tadi. Okey lah harga kayu ni untuk nipis 3mm RM45. And dia potong tu free. Dia potong kayu yang untuk Mr. DIY yang Cik Ti beli fluted wall tu pun free. Ha, jadinya Cik Ti bayar RM45 tu untuk harga plywood tu. Plywood tu sebenarnya besar tapi Cik Ti ambil yang ni je, yang Cik Ti perlu je. Jadi yang lain tu tak nak. Jadinya okeylah RM45. Jomlah kita balik DIY pula, okey? Pergi Mr. DIY kejap. Pergi Mr. DIY, jangan balik apa-apa. Leh. Buat bola. Sini. Oh, ni mini saw. Cucuknya. Kita nak cari mini saw je lah. Kan? Cik Ti cari gaji. Okey lah kot ni. Kan? Nak potong fluted wall tu. Nampak tak? Mesti dah awal jual. Ini kalau lain and size dia pun lain. So dia ada trim macam ni. Oh, ini trim macam ni. Tengok tak silap. Happy! Happy! Kenapa?
kita ada ni. Yang ni sebenarnya untuk apa, orang buat perabot tu kan, edging tu kan, nak tutup ni dekat bahagian ni. Cik T beli dua and lebar dia tak besar sangat, so Cik T nak buat gap besar ni. Ianya ukur dulu lah. Cik T potong siap-siap dalam 1 meter. Sebab satu ni ada 10 meter, so dapat 10 lah. Dekat area sini benda tu, jadinya Cik T nak alih dululah barang-barang kat sini. Dia jadi macam ni. And then Cik T nak letak juga dekat area tengah tu sebab senang kita nak paku skru semua. So ni ada bahagian pecah tadi. So nanti tengkorak kita tampal lagi sekali. Sebenarnya Cik T nak buat yang macam ni je tau, tak nak cat. Tapi sebabkan tak sama colour, Cik T beli salah colour. So Cik T akan cat lah warna antique white. Cik T dah order cat dia dekat Shopee tapi belum sampai lagi. So kita akan screw je benda ni dekat base ni. Ini yang Cik T cakap tu lebih kan. Cik T dah pasang kat sini, lepas tu lebih. So Cik T akan buat dekat atas ni lah, area atas ni. Punya set profile dah sampai. Oh, set profile untuk kita punya ni, atas ni. So jom buka. Sampai. Sekejap tengok. Macam salah colour je dia hantar.
Oh, betul. Cikgu dah siap cat dah yang bahagian sini semua. And then cikgu decide untuk tampal macam paku-paku skru tu sebab tak nak bagi nampak lah kan. Ha, kalau kat bahagian atas ni tak apa, tak kisah sebab kita nak letak benda tu kan. Ha, jadinya cikgu tampal lah dulu, lepas tu then kita sanding, lepas tu baru kita cat lagi sekali. Okay, drawer ni Cik Tee beli dekat IKEA. Nama dia Mum kot, the bedside table. So Cik Tee nak DIY juga, nak cat dia warna antique white juga sebab kebetulan ada cat lebih kan. So Cik Tee nak cat, and then Cik Tee nak tampal yang ni, yang Cik Tee potong tu. And then Cik Tee dah ukur, Cik Tee tampal dekat bahagian atas ni sahaja sebab dekat bahagian bawah ni macam tak ngam. Cik Tee salah potong sebab Cik Tee ingatkan dia macam sama saiz tau, untuk atas dengan bawah, rupanya dia lain. Jadi Cik Tee tampal belah atas je, lepas ini dah one layer. Cik Tee akan cat satu layer lagi. Lepas tu kita akan tampal benda tu and cat. Jom.
Okay, korang sampai sini je video CT untuk kali ni. CT akan buat part tu. Kita sebab kita sebab CT ada nak letak lampu and nak letak decoration semua untuk bilik ni. So korang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe, okay? Bye.